Hi guys, assalamualaikum. Excited for today. Hari ni nak pergi tempah our wedding baju. Are you excited? Korang kalau nak buat baju kena dengan adik kita ni ha. Sebab Hans apa? Hans Min kita 17. Sebab baju dia cantik-cantik. Pakai kepik. Servis TikTok. Jangan terjual. Oh, T. Okey. Kita tulis dia majlis 93 eh. Tiap desain-desain Hans ni memang semua cantik-cantik. Sayangnya korang takkan dapat tengok sampai hari perkahwinan saya.